Assalamualaikum. Hari ini kita nak sambung belajar Jawi. Suku kata tertutup pola vokal A. Okey, surat 50. Okey, tengok contoh yang pertama. Kebab. Okey. Tengok perkataan ke, kita kena buang e dia tu ya. E kena buang. Kita tengok pula BAB vokal A di tengah-tengah kena buang A tu dan kita tukarkan huruf-huruf tersebut dengan huruf Jawi seperti biasa. K tukar kepada kaf, B tukar kepada ba, B tukar kepada ba dan huruf-huruf yang dipangkah tu kita buangkan. Kemudian sambung. Okey, sama juga seperti perkataan kebab tadi, butang, kita tengok KVK, vokal di tengah-tengahnya, huruf A, kita buang. Jadi, kemudian kita tukarkan huruf satu persatu. B kita tukar kepada ba, U kita tukar kepada wow, T kita tukar kepada ta. Buat susunan mengikut kotak dia. Kemudian, sambungkan perkataan. So, saya bagi lagi contoh yang mengandungi perkataan yang mengandungi tiga huruf huruf di tengah-tengahnya ada huruf A. Jika ada huruf A di tengahnya kena buang, pangkah dulu. Kemudian tak payah tukar apa-apa. A tu kita buang dulu. Okey. Jim. Yang itu boleh tengok dalam buku teks. Ya, ini pun lagi satu contoh yang terakhir, S-A-J-A-K, jak. Huruf K di belakang perkataan kita tukar kepada huruf Qaf. Dalam buku teks, dia ada pilihan sama ada kita perlu tukar kepada Qaf ataupun Qaf. Tapi sajak perkataan bahasa Melayu asli, jadi K tu kita tukar kepada Qaf. Okey, Alhamdulillah. Ni kita kena tukarkan perkataan-perkataan dalam Rumi kepada Jawi. Sila tulis dalam buku tulis masing-masing dan boleh hantar kepada ustazah. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.